Kita meneruskan pengajian daripada kitab Umdat Salik Terangan Ali Imam Ahmad bin Naqib Al-Masri Dan kita telah sampai ini kepada uh, Bab Al-Mu'amalat Yang awal sekali kita membicarakan tentang hukum mahkam Yang bersangkut-paut dengan jual-beli Dan kita telah membicarakan uh, Sikit sebanyak berkenaan dengan Perkara-perkara yang bersangkut-paut dengan riba. Dan kita mengatakan kalau sekiranya sesuatu jenis makanan yang sama jenisnya tidak dibolehkan kita melakukan penukaran dengan semisalnya sama ada dengan menggunakan timbangan atau pencupakan, uh, kalau sekiranya kita melakukan timbangan atau pencupakan dengan jenis yang ini yang sama, maka diwajibkan memasalah, diwajibkan memasalah, memasalah timbangan yang masih sama, cupakan yang masih sama. Kalau sekiranya salah satu daripada timbangan itu berbeza, maka ini termasuk dalam riba yang dikenali sebagai riba al-fadl. Begitu juga syarat yang kedua, kita membicarakan tentang kewajipan uh, ia dilakukan dalam madlis. Yang ini yani mesti wajib melakukan dalam masjid, uh, majlis. Majlis ini penukaran ataupun pembelian. Jadi apabila kita membeli emas uh, dengan emas ini sebagai misal, Maka diwajibkan kita melakukan akad ini jual beli dalam majlis Tidak dibolehkan kita memisahkan badan kita Sebelum kita melakukan qabd Iaitu pelaksanaan ini bagi bagi jual beli tadi Begitu juga kalau sekiranya dilambatkan Yang ini maksudnya kita melakukan akad jual beli Akan tetapi mas tidak ada dalam majlis ha, Ini termasuk dalam ghibah an-nasak Tadi kalau sekiranya kita tidak melakukan qabat, maka ia termasuk dalam riba al-liyat. Maka di sini ulama' kita mengatakan riba terbagi kepada tiga bahagian. Kita ada riba al-fadl, lepas itu kita ada riba al-liyat dan kita ada riba an nasa ataupun riba an nasiah Sebagian ulama' menambahkan yang keempat iaitu riba al-qarb. Kalau sekiranya kita melakukan pinjaman, kita melakukan yang ini pinjaman dan uh, berlakunya uh, perbezaan yang ini dalam segi uang uh, yang ini sebagai misal kalau kita meminjam seorang yang ini 100 dolar selepas itu yang ini kita mengembalikannya 110 dolar maka di sini ini adalah riba al qard yang ini riba yang sekepaut dengan al qard yang ini maksudnya pinjaman jadi ini adalah empat yang Indonesia ini dunia riba jadi uh, kita balik ini kepada kitab kita supaya kita dapat lihat di mana kita telah berada setakat ini jadi akhir sekali kita membicarakan tentang jenis-jenis ini makanan. Jadi kita dalam mazhab Imam Syafi'i seperti mana kita mengatakan makanan illah yang ini bagi uh, illah yang ini bagi makanan adalah at'am. Yang ini apa saja jenis yang ini makanan, apa saja yang ini jenis yang ini makanan. Kalau sekiranya ia ditukar dengan jenis yang ini yang sama, maka ada riba di dalamnya. Maka syarat tiga syarat itu termasuk di dalamnya. Jadi akhir sekali kita membicarakan kalau sekiranya kita tidak dapat memastikan sama ada bila kita melakukan penukaran itu kita boleh mendapatkan persamaan muamalah maka tidak dibolehkan ia termasuk dalam hukum riba jadi penulis mengatakan tidak dibolehkan kita jual dakik dengan dakik apa sebabnya sebab kita tidak dapat secara pasti persamaannya maka kalau kita tidak dapat memastikan yang dia sama dalam segi timbangannya, dalam segi cupakannya Maka tidak dibolehkan kita melakukan penukaran Tidak dibolehkan kita melakukan penukaran Melainkan kita mendapatkan kepastian Yang ini akan, akan uh, Timbangannya Ataupun yang ini cupakannya Begitu juga yang ini penulis mengatakan Tidak dibolehkan kita jual roti dengan roti Yang ini kita melakukan penukaran roti dengan roti Begitu juga roti yang yang dimasak Dengan roti yang belum yang dimasak Maka ini semua kita mengatakan Ada perbezaan di dalam segi dalam segi timbangan ni ataupun cupakan ni dan sebagainya. Baik, sekarang ini pengajian kita pada hari ini telah sampai kepada bahagian yang mana penulis ini mengatakan wala yajuzu muddu ajwatin wa dirham wa dirhamun bi dirhamaini. Jadi dia mengatakan tidak dibolehkan kita melakukan penukaran satu mud ajwa. Apa yang dimaksudkan ajwa di sini? Ajuah yang ini, seperti mana kita maklum, dia ada jenis kurma. Kurma Ajuah ini, ha, dikatakan dia ada kurma yang ditanam oleh Nabi SAW. Jadi, sekarang kita ada satu mod. Satu mod ini, ha, mod maksudnya, kalau kita melakukan begini. Berapa banyak ini kita boleh dapat? Ini yang dikirakan sebagai satu mod. Satu mod ini Ajuah. Satu mod ini Ajuah dan satu dirham di, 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 ditukar dengan 2 dirham. Jadi ini kita nak kena kita nak kena uh, teliti sikit eh uh, ini Penulis sekarang ini mengatakan, adakah dibolehkan kita menukarkan 2 dirham dengan 1 dirham dengan 1 murajwa? Nampak tak? Jadi maksudnya di sini kita ada kita ada 2 dirham. Tamat. Dua dirham. Kita nak tukar 2 dirham dengan 1 dirham tapi 1 dirham dengan 1 murajwa. Tidak dibolehkan. Tidak dibolehkan. Kenapa? Sebab tidak ada memasalah. Tidak ada memasalah. Kita boleh menukar dua dirham dengan dua dirham. Tetapi bila kita melakukan penukaran dua dirham dengan satu dirham dan satu mud ajwa, maksudnya di sini tidak ada persamaan yang ini di antara dua dirham dengan satu dirham dengan satu mud ajwa. Sebab di sini kita melakukan yang ini penukaran. Satu dirham ini boleh kita melakukan dengan satu dirham. Tetapi disebabkan dua dirham dan di sini kita ada satu dirham dengan satu mun ajwa. Maka dalam keadaan seperti ini tidak dibolehkan. Jadi bagaimana kita nak selesaikan masalah ini? Maka kita beli yang ini ajwa dengan satu dirham. Itu tidak ada masalah. Yang ini maksudnya kalau saya saya jual ajwa, satu mun ini ajwa dengan satu dirham. Tidak ada masalah. Tetapi bila saya melakukan penukaran dua dirham dengan satu dirham dengan satu ajwa, ini tidak dibolehkan. Jadi di sini penulis nak menerangkan kepada kita persamaan itu tidak dapat didapati disebabkan disebabkan kita melakukan penukaran yang ini, jenis yang ini yang sama dan juga dengan sesuatu yang tidak dipastikan yang ini akan persamaannya dengan benda yang ditukarkan. Maka beliau mengatakan wala yajuzu muddu ajwatin wa wa, wa dirhamun bidirhamaini au bimuddaini au bimudaini. Ia ni maksudnya sekarang kita ada dua dirham ditukar dengan satu dirham dan dua mon juga tidak dibolehkan. Juga tidak di, juga tidak ini dibolehkan. Wala mudun wa dirhamun bimudin. Ataupun kita melakukan uh, wa dirhamin. Yang ini satu dirham dan satu mon dan kita melakukan penukaran yang ini dengan satu dirham dengan yang ini satu dengan satu mon. Jadi di sini penulis mengatakan wala muddun wa dirham bi wa dirham. Yani bila kita melakukan yang ini penukaran dengan yang ini jenis yang ini yang dengan jenis yang tidak sama. Yani kita melakukan penukaran satu mon dan satu dirham. Kita melakukan satu mod dan satu dirham dan kita melakukan penukaran yakni satu mon dengan satu dirham maka dalam keadaan seperti ini juga yang ini tidak dibolehkan apa sebabnya disebabnya disebabkan kita tidak dapat memastikan bermasalah itu ceritanya kita tidak kita tidak dapat ini memastikan ini persamaan yang ini di dalam di dalam ini penukaran wala mudun wasaub bimudaini begitu juga kita melakukan penukaran yang ini satu mod dengan satu baju dengan dua mod. Jadi kita ada dua mod, kita melakukan penukaran satu mod dengan satu baju. Ini juga tidak dibolehkan. Wala dirhamun wa bidirhamain. Satu dirham dengan satu baju dengan dua dirham. Juga ini ia tidak, ia tidak yang ini dibolehkan. Nah, maka di sini penulis ini sedang ini menerangkan kepada kita. Bukan saja kita tidak boleh melakukan penukaran di antara jenis yang sama. Mas dengan mas, melainkan mesti ada memasalah. Akan tetapi kalau sekiranya kita tidak dapat memastikan memasalahnya, maka tidak dibolehkan kita melakukan penukaran. Seperti apa? Dua dirham dengan satu mod dengan satu dirham. Di sini yang ini kita tidak, yang ini mengetahui. Kita tidak yang ini mengetahui akan yang ini persamaan dua yang ini dirham, satu yang ini dirham yang ini dengan dengan satu mod ajwa ataupun satu mod jenis jadi makanan yang lain. Begitu juga yang ini satu uh, satu dirham dua mod dengan satu dirham ini satu mod. Maka di sini ada perkara yang tidak persamaan. Maka disebabkan itu yang ini kita mengatakan ia tidak dibolehkan kita melakukan sedemikian. Satu dirham dengan satu baju ditukar dengan dua dirham tidak dibolehkan. Tidak di tidak dibolehkan sebab ini persamaannya tidak dapat dipastikan. Walayasihu bai'ul laham bil hayawan. Juga penulis ini mengatakan tidak dibolehkan kita melakukan jual beli daging dengan haiwan. Jadi yani misalnya saya ada daging kambing. Tidak dibolehkan saya jual yani daging kambing saya dengan seekor kambing sebagai misal. Maka tidak dibolehkan. Misalnya kambing ini dia punya timbangan yang misalnya 25 kilo. Lepas itu saya jual daging 25 kilo. Jadi saya mengatakan kepada orang yang jual ini yani kambing. Kita melakukan penukaran. 25 kilo daging dengan satu ekor kambing. Maka ini tidak dibolehkan. Apa sebabnya? Sebab kita ada hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam yang diriwayatkan oleh Sa'id bin Musayyib, yakni seorang tabi'in. Yang mana beliau mengatakan, "Naha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an lahm, lahmu bil hayawan." Nabi sallallahu alaihi wasallam ini melarang kita menjual daging dengan yakni hayawan. Jadi ini adalah sebab yang pertama. Sebab ini yang kedua, daging ini, ia dijual ini dengan, dengan ini timbangan. Manakala kambing ini dijual ini dengan kiraan. Maka disebabkan kita me, kita melakukan penukaran di antara sesuatu yang disifatkan sebagai makanan dan dijual dalam timbangan dengan sesuatu yang dijual dengan kiraan, maka di sini ia tidak dibolehkan. Tetapi berbeza kalau sekiranya kita jual kambing dengan kambing. Misalan saya ada tiga ekor kambing. Dan saya nak beli seekor kambing. Ha? Tiga ekor kambing dilakukan pertukaran dengan satu ekor kambing. Maka tidak ada masalah. Tidak ada masalah. Itu sebab ini dalam mazhab Hanafi. Dan juga di dalam mazhab uh, uh, Hanbali. Mereka mengatakan tiap-tiap makanan yang ditimbang ataupun yang dicupak. Tidak dibolehkan kita melakukan ini penekaran melainkan ini mesti ada persamaan. Jadi disebabkan daging di sini beliau mengatakan daripada sebab ini berkebahagiaan ber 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 dengan hadis ini. Sebab Nabi SAW ini melarang penjualan yang ini daging yang ini dengan, dengan yang ini binatang. Dan mereka menerangkan sebab daging ini dia adalah sesuatu yang ditimbang. Dia adalah sesuatu ini yang yang ditimbang. Jadi apabila dia adalah sesuatu ini yang ditimbang, bila dia dijual ini dengan dengan uh, dengan ini uh, benda ini yang lain maka di sini kita wajib ini memastikan memasalah dan dalam keadaan seperti ini kita tidak dapat ini mendapatkan kepastian untuk kita mendapatkan memasalah maka mereka mengatakan tiap-tiap benda yang ditimbang adalah ribawi begitu juga dengan tiap-tiap benda yang dijual di dijual dengan cupakan juga adalah perkara yang ribawi kalau sekiranya ia termasuk di dalam di dalam makanan. Jadi, tidak dibolehkan kita menjual daging dengan hayawan. Selepas itu, penulis mengatakan, فَاسْلٌ فِي الْبُيُّعِ الْفَاسِدَةِ Jadi, kita dah habis ini bab beribad. Bab ini yang seterusnya, ataupun fasal yang seterusnya, membicarakan tentang benda-benda, uh, ataupun jual-beli yang ini yang, yang rosak, yang tidak sah. Apakah jenis ini jual-beli yang tidak sah? Jadi sebagai kaedah perlu kita faham ni dalam Islam bila kita melakukan jual beli maka sesuatu itu mesti diketahui. Tidak sah jual beli bagi benda-benda yang tidak diketahui. Jadi kita lihat misal-misal yang akan datang ini membicarakan tentang perkara-perkara yang tidak diketahui. Seperti apa beliau mengatakan wala yasihu bai'u natajin nataj ka qawlihi idza waladat naqati wa walada waladuha faqad walada. Ini adalah bai'un natajin nataj. Seperti apa satu orang tadi dia mengatakan apabila unta aku, unta betina aku melahirkan dan dan uh, dan binatang yang dilahirkan tadi dia juga melahirkan maka aku jual kepada kamu anaknya. Jadi sekarang ini maksudnya dia melakukan jual penjualan bagi anak kepada anak untanya yang belum lagi dilahirkan. Yang belum lagi dilahirkan. Jadi sekarang kita mengatakan benda seperti ini kita tidak mengetahui. Sama ada ia dia akan dilahirkan ataupun tidak dilahirkan. Maka kita tidak boleh menjual sesuatu yang ma'dum. Sesuatu yang tidak wujud. Tidak dibolehkan. Dan juga sesuatu yang tidak diketahui. Sama ada benda ini ada ke tidak ada ke. Sama ada dia wujud ke tidak wujud. Maka dalam Islam ini adalah kaedah. Apa saja jual-beli kita melakukan di luar sana. Sama ada jual-beli yang ini online ataupun yang ini bukan online. Maka benda yang dijual dan benda yang dibeli mesti yang ini sesuatu yang diketahui. Ataupun yang ini sesuatu yang wujud. Kalau tak yang ini ia bukan yang dikirakan yang ini sebagai jual-beli yang sah. Maka ini adalah misal kita mengatakan bai'u natajin nataj. Bai'u natajin nataj wala in yabi'a shay'an wa yu'ajjal thaman bidhalik di sini penulis ini mengatakan bukan maksudnya kita tidak boleh melakukan ini jual beli dan kita melambatkan pembayarannya yang ini maksudnya kalau kita melakukan jual beli dan kita melambatkan pembayarannya tidak ada masalah tidak ada masalah yang ini kalau sekiranya dia bukan yang ini benda-benda yang ribawi kalau dia bukan yang ini benda-benda yang -benda ini yang ribawi dan bukan yakni jenis ini yang sama ataupun jenis ini yang berbeza maka kita mengatakan dibolehkan kita melakukan jual beli tetapi kita melambatkan pembayarannya yakni maksudnya benda yang dibeli adalah sesuatu yang diketahui adalah sesuatu yang diwujud tidak ada masalah kalau kita melambatkan pembayaran maka di sini penulis nak membezakan di antara melakukan jual beli bagi benda yang tidak diketahui dan tidak wujud dengan melakukan jual beli bagi benda yang wujud dan diketahui Walaupun dengan kita melambatkan pembayaran. Melambatkan pembayaran tidak ada masalah. Tetapi yang penting adalah benda tersebut ini mesti diketahui dan mesti wujud. Jadi tidak sah beliau mengatakan wala yabi wala bai'u mulamasa. Mulamasa ini maksudnya satu orang yang datang ini kepada kedai dia pegang dia pegang ini barangan. Dia mengatakan aku dah pegang, maka wajib kau jualkan ini benda kepada aku. Ini kita mengatakan tidak sah. Jual beli berdasarkan dengan mulamasa bukan yakni sesuatu yang ini yang Bukan ini sesuatu ini yang sah. Begitu juga ini dengan Munabadah. Yang ini apabila sesuatu itu ini dicampak ini sebagai misal. Maka telah berlaku yang ini jual beli. Ini juga ini tidak sah. Lepas itu kita ada Bayul Hasar. Bayul Hasar maksudnya mereka campak ini batu. Apabila batu itu kena kepada barangan. Maka telah berlaku jual beli dan tidak ada khayal. Ini adalah daripada jual beli. Jual beli jahiliyah. Ini pada zaman ini jahiliyah. Mereka mengamalkan ini mula masa mereka datang ini ke kedai mereka nak beli ini barangan ini maka mereka memegangnya ha, mereka memegangnya khalas kita mengatakan sudah dijual begitu juga munabaza mereka mencampaknya ataupun hasa mereka mencampak batu wala bai'ataini fi bai'ah juga tidak sah kalau kita melakukan dua jual beli dalam satu dalam yakni satu akad seperti apa dia memberikan misal ka kaulika bi'atuka hadha bi alfi naqdan au bi alfaini muajjalan yani misalnya ni kita jual ni kitab kita mengatakan saya jual ni kitab ini sama ada dengan 10 dolar cash ataupun 15 dolar installment ini tidak sah sebab kita melakukan dua akad dalam satu yakni kita mengatakan sama ada sama ada aku ini menjual kitab ini dengan $10 cash ataupun $15 installment. Jadi soalan ini sekarang ini, mana satu ini yang dia jual? Adakah saya jual ini cash ataupun ini installment? Yang ini saya memberikan ini pilihan ini dalam dalam ini satu akad. Maka di sini kita mengatakan tidak clear. Apa harga ini bagi barang ini? Adakah harga dia $10 atau $15? Maka ini kita mengatakan bay'atain bay'atani fi bay'ah yakni dua jual beli dalam satu yakni bagaimana dua dua jual beli dalam satu jual beli yang, ini, yang pertama adalah saya jual harga 10 dolar dengan cash jual beli yang kedua adalah saya jual 15 dolar dengan installment jadi sekarang ini saya tidak saya tidak menentukan mana satu yang saya nak nak jual maka dalam keadaan seperti ini tidak sah kita mengatakan melakukan dua akad ini dalam dalam satu tetapi kalau saya bezakan saya mengatakan saya jual kitab ini 10 dolar cash. Tidak ada masalah. Kita mengatakan sah. Kalau satu orang ini beli cash, sah. Yang ini jual belinya. Lepas itu, ada orang mengatakan, minta maaf, saya tak ada cash yang ini sekarang. Boleh tak saya beli yang ini installment? Kita mengatakan, kalau sekiranya sedemikian, maka saya jual yang ini kitab ini $15 dengan installment misalan 3 bulan. Sebagai misal. Ataupun dengan 3 kali ini bayaran. Dan kita melakukan akad yang berbeza. Sah ke tidak? Sah. Yang ni kita boleh yang melakukan jual beli dengan ini installment ataupun jual beli dengan cash. Tetapi mana masalahnya? Masalahnya adalah kalau kita melakukan kedua jual beli ini dalam satu satu akad. Ini tidak dibolehkan. Tapi kalau kita membezakannya, dibolehkan. Kita boleh menjual sesuatu benda sama ada dengan cash ataupun dengan installment. Dan kita boleh menaikkan harga misalan kalau kita menjual dengan installment. Ini yang dilakukan oleh Islamic Bank misalan zaman sekarang. Betul ke tidak? Satu orang ini misalan yang ini dia tidak ada duit nak beli rumah. Dia tidak duit nak beli rumah. Rumah berapa harganya di pasaran 300 ribu. Sebagai misal. Satu orang ini tidak ada cash. Nak, nak keluar 300 ribu ini ha, susah. Jadi dia nak kena bayar ini melalui installment. Dia pergi kepada bank. Dia mengatakan saya tidak ada duit 300 ribu. Boleh tak saya bayar ini installment? Berikan saya installment 10 tahun. Jadi tiap-tiap bulan ini saya bayar sekian-sekian-sekian. Maka bank ini. Ha, kalau Islamic bank apa mereka buat? Mereka mengatakan kalau gitu kalau awak nak beli daripada kita maka kita jual awak ini RM400,000. Sebagai misal, ini saya memberikan misal ya. Kita jual yang rumah ini kepada awak RM400,000 dengan instalment 10 tahun. Tapi harga yang ini, harga beli pasaran berapa? RM300,000. Tapi kita naikkan harga disebabkan ini bayar instalment. Adakah ini riba? Tidak. Ini bukan riba. Ini adalah jual-beli. Tetapi kalau riba ini bagaimana? Riba kalau kita mengatakan misalnya rumah ini RM300,000. Rumah ini RM300,000. Dan kita jual berapa? 300 300000 Akan tetapi ada bunga. Aa, apabila apabila ini ada bunga, kita mengatakan ini adalah ini adalah riba. Maka Allah mengatakan dalam Al-Quran, وَأَحَلَّ اللَّهُ wa وَحَرَّمَ al riba. Allah menghalalkan jual beli dan Allah mengharamkan riba. Kalau sekiranya kita melakukan akad jual beli, walaupun kita menaikkan harga, sah yang ini jual beli. Tetapi kalau kita mengambil bunga, ini adalah riba. Ini adalah riba. Walaupun kita mengatakan akhirnya 400 ribu juga. Satu orang ini kalau pergi kepada bank konvensional, dia beli rumah ini 300 ribu dan ada bunga misalnya, 2% interest ataupun 3% interest. Pada akhirnya dia juga bayar 400 ribu. Misalnya 100 ribu kita mengatakan di sini adalah riba. Akan tetapi kalau sekiranya dia akad jual beli, dia bukan ini riba. Dia adalah riba. Iaitu keuntungan. Maka di sini, itu sebab yang kita dalam dunia Islam ulama-ulama uh, kita mencurkan diadakan Islamic Bank supaya menyelamatkan orang daripada terjebak dalam riba. Jadi bezanya adalah di dalam akadnya. Kalau kita memahaminya, maka kita dapat menyelamatkan kita diri kita daripada daripada riba. Dan saya sentiasa ini mengatakan ini, kita di Singapura kita tidak ada scale of Islamic banking yang seperti ini. Maka ini adalah daripada perkara yang kita harus ini memikirkan. Tapi kalau di Malaysia dan sebagainya, mereka ada jalan keluar dalam masalah dalam masalah ini. Wallahu a'lam ini bisawab. Jadi di sini perlu kita faham yang ini, perbezaan di antara bai'atani fi bai'ah dan juga tentang masalah installment dan menaikkan harga disebabkan installment. Apa yang penting adalah kita balik ini kepada akad ini jual belinya. Kalau sekiranya akad jual beli ini sah, maka kita mengatakan dia adalah sah. والله من بالصواب وصلى الله على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم الحمد لله رب العالمين